Dan seperti barulah sempurna dikatakan kematian disalib. Tetapi apa yang terjadi kepada Nabi Isa AS itu tak sempurna. Dia cuma disalib 3 jam sahaja. 3 jam umur 33 tahun tak mungkin mati orang muda. Macam kita 33 tahun. Yang dipaku sini tulang. Bukan nadi, tulang. Ada tulang tau. Kalau kita tengok dia hook macam ni. Dia gantungan kaki kita. Bukan dia putus urat nadi. Kalau putus urat nadi memang boleh mati. Tapi tak, dia paku saja. Ada di sini kalau kita tengok tulang kita ada macam ni. Jadi paku tu ngam-ngam tersangkut. Sini. Jadi tangan kita tersangkut. Dan umur 33 tahun tak mungkin mati. Sihat, bugar. Tapi dia dibawa turun. Dua orang pencuri tu, orang datang tengok, ini masih hidup. Ini macam dah mati. Bila tengok Nabi Isa tu macam dah mati, pingsan tau. Itu yang dia katakan Al-Quran, syubbihalahum.